kita teruskan lah. So kita tengok summary dulu, kita recap sikit. Basic rule sepatutnya by now, by hari ini 20 berapa hari bulan ni, 25 hari bulan ni sepatutnya kamu tak ada masalah lah. Kalau saya tanya macam mana nak differentiate power rule, kamu sepatutnya dah tahu. Macam mana nak differentiate guna product rule, guna quotient rule, macam mana differentiate exponent, sign, ln, terus boleh jawab. Bukan bila saya tanya apa tu differentiate ln, 10 minit diam. Tak boleh dia kena terus dapat. Basic mesti kena terus tahu. Okay, so sekarang parametric differentiation. So apa parametric differentiation ni? Satu je learning outcome dia which is solve first and second parametric derivative lah. Okay, so parametric differentiation kita dah belajar chain rule. Okay, ini chain rule kita. Which is kita ada u equals to something with u equals to something in terms of x, y equals to something in terms of x. Okay, kita choose. And then kita gunakan formula chain rule kita. Parametric differentiation exactly the same thing dekat sini. Cuma kita akan differentiate with respect to t. Okay, dia akan bagi kat kita x in terms of t, y in terms of t. Which is nanti kita akan cari dx over dt, dy over dt. And then apa yang kita akan guna kat sini masih lagi kita punya chain rule. Okay, so dia exactly the same thing as chain rule. Cuma sekarang dia ialah with respect to t lah. Okay, dia akan bagi kat kita x dengan y kita. Okay, so kita tengok example 24. So given to us x equals to 2t cube, y equals to 4t square. Okay, baca soalan find first derivative in terms of the parametric t if ini. So first thing first, kita cari dx over dt. Dx over dt is equals to 6t square. Dy over dt equals to 8t. Okay, so sekarang make sure kamu kena tahu kita differentiate y with respect to t. So kita tulis dy over dt kat sini. Okay, so by using the formula of chain rule, kita ada dy over dx equals to, di sini ialah dy, di sini ialah dx. So hari tu kita buat du. So sekarang dia kena jadi dt lah di sini. Ini dt, ini dt. And then we just substitute. So here is dy over dt which is 8t dekat sini. Di sini ialah dt over dx. So kena hati-hati sikit lah, yang kita ada ialah dx over dt. So dt over dx kita kena terbalikkan dia. So 1 over 6t square. Okay, so simplifykan 8 divided by 6 kita ada 4t over t square, 4 over 3, t over t square kita ada t. Okay, so jawapan kita 4 over 3t. Ini ialah dy over dx kita. Okay, very simple, very basic sebenarnya. So dia boleh susahkan soalan kita guna product rule, guna quotient rule dan sebagainya dekat sini. Okay, so kita pergi soalan B. Okay, kita tukar dulu soalan kita. Kita belum differentiate lagi Ingat bila saya cakap untuk elakkan careless mistake kita bila kita belum differentiate, tolong tulis apa subjek kita. So ini ialah x equals to 3t to the power of negative 1. Y is equals to 1 plus t square. T square power 1 over 2. Okay, belum differentiatekan lagi. So now we have to differentiate dx. Differentiate x with respect to t, power ke depan, power tolak 1. Okay, which is here we have negative 3 over t square. So di sini kita kena guna apa? Macam nak differentiate tu? Differentiate y macam mana Guna apa? Power rule. Power rule. Okay. Power rule. So ingat power rule 4 step, power pindah depan, salin balik, power tolak 1, differentiate dalam. Okay. So we can simplify this, 2 dengan 2 boleh cancel. So atas tinggal t, yang power negatif tu boleh turunkan ke bawah. Okay. Okay, so sekarang kita substitute balik dalam formula chain rule kita, dy over dx equals to dy over dt multiply by dt over dx.
Okay, so dy over dt kita is this one here. Ini dy over dt. T over 1 plus t square power 1 over 2. dt over dx, jangan lupa dia terbalik. So ini ialah dx over dt. So kena terbalikkan, darab dengan negative t square over 3. Okay, so simplifykan, kita akan terus dapat equals to negative t cube over 3 square root 1 plus t square. Ini 3 bukan cube root. Ini 3. Nak biar dia as power 1 over 2 pun boleh, tak ada masalah. Okay. Alright. So next. Sama jugalah. So basically X dengan Y kamu dia boleh bagi kamu macam-macam cara, macam-macam jenis differentiation dekat situ. Okay, tapi main point dia dekat sini ialah kita akan menggunakan kita punya chain rule untuk cari first derivative kita. Okay, dengan example 25, kita ada X equals to T minus T power negative 1, Y equals to 2T plus 4T power negative 1. Okay. So differentiate X with respect to T, differentiate T kita ada 1, differentiate T power negative 1. Power pindah depan, sini akan jadi positive T. Power tolak 1, negative 1 tolak negative 1, kita ada negative 2. Okay, so here we have 1 plus 1 over t square. dy over dt is equals to 2 power pindah depan, so sini akan jadi negative 4. Power tolak 1, sini akan jadi negative 2. Okay, so same thing, kita simplifykan. 2 minus 4 over t square. Kejap Okay, untuk mudahkan kerja kita bila kita ada fraction macam ni, ingat bila kita masuk dalam chain rule dia akan berbentuk fraction. Okay, and kita kena simplify, kita kena cancel out. So why not kita terus simplifykan di sini. Bukan simplifykan lah, kita samakan denominator kita. Okay, so di sini kita samakan denominator. So kamu akan ada t square plus 1 over t square. Same thing here, samakan denominator, kamu akan ada 2t square minus 4 over t square. Okay, so now substitute dalam formula chain rule kita tadi ataupun formula yang parametric differentiation kita lah. Sorry, this one is dy over dx. dy over dx equals to dy over dt. So with this one, 2t square minus 4 over t square multiply by dt over dx. So ini kena terbalikkan lah. Okay, so dt over dx kita ialah t square over t square plus 1. Okay, so multiply by t square over t square plus 1. Tolong jangan buat careless mistakes. Mesti kena terbalikkan dia sebab dia dt over dx. Okay, yang kita ada ialah, yang kita cari ialah dx over dt. Ini ialah dx over dt. So lebih mudah kita samakan denominator, lebih mudah untuk kita terbalikkan dia. So now just simplify lah. T square dengan t square boleh cancel. So we end up with 2t square minus 4 over t square plus 1. Okay. Tapi jangan berhenti lagi, soalan ni belum habis lagi. Find the value of dy over dx when t equals to 2. Okay, so just substitutekan sahajalah. When t equals to 2, dy over dx is equals to 2 square minus 4 over 2 square plus 1 equals to 4 over 5. Okay ke?
Okay. Okay, Miss. Okay. Okay. So ini boleh buat sendiri, ini simple je sebenarnya, ruang dia je yang besar. Ni dy over dx equals to 4 cos 3t. Okay, boleh buat sendiri. Okay, so next. Sama juga, masih lagi dekat parametric equation, okay, parametric differentiation kita, which is now kita akan cari second derivative kita. So second derivative, macam mana nak cari second derivative? Kita tak boleh terus guna d2y over dx square. Macam kita tak boleh differentiate macam biasa lah. Contohlah dekat sini. Okay, ini jawapan kamu. Ini dy over dx kamu. Okay. Nak cari second derivative which is d2y over dx square. Second derivative with respect to x. Kita tak boleh cari sebab semua term dekat dalam ni ialah t. Okay. Kalau dia semua x, tak ada masalah untuk kita differentiate kan. Tapi sekarang dia ialah t. So apa yang kita kena buat untuk cari second derivative for parametric differentiation, kamu kena guna formula. Okay, so formula apa? Formula inilah. Ataupun lebih senang kita tulis d2y over dx square equals to d over dt dy dx multiply by dt over dx. Okay, so same thing dekat sini. Yang di sebelah kiri tu ialah dalam bentuk fraction lah. Yang di sebelah kanan kita dah darabkan. Okay, so apa yang jadi dekat sini? Dekat sini ialah kamu kena differentiatekan dulu first derivative kamu tu with respect to t. Okay, differentiate first derivative. First derivative with respect to, WRT ialah with respect to t. Okay, with respect to t. And then kena multiply by dt over dx kita. So macam mana nak cari second derivative untuk parametric differentiation, mesti kena guna formula ini. Okay, so let's see. Example 27. Show that dy over dx equals to 1 over 4, 1 minus t. So ini macam biasalah. Macam yang kita buat tadi lah. So kita tulis balik. X equals to 2 over 1 minus t square. 2 ini ialah constant. Okay, janganlah susah-susah guna quotient rule. Kan kita tak suka quotient rule. So ini boleh naikkan dia ke atas. 2 tu ialah constant sahaja. So kita ada x equals to 2, 1 minus t power negative 2. Okay, so now to find dx over dt, kita boleh guna power rule kita. Power pindah depan, salin balik. Power tolak 1 dan jangan lupa differentiate dalam. Jangan kamu nampak 1 minus t, kamu terus letak 1. Okay, differentiate dalam kita dapat negatif 1 So di sini kita ada 4 over 1 minus t cube. Okay, so settle kita punya dx over dt. So next is to find dy over dt, which is dy over dt kita ini boleh guna power rule. Boleh tak nak guna power rule? T1 minus T power negative 1. Negative 1 pindah depan. Boleh ke ni? Betul ke ni? Betul ke salah? Bukan pakai produk tapi. Produk. Salah. Salah. Product rule pun salah. Sepatutnya kita pakai apa? Quotient rule. Okay. Tolong jangan buat kesalahan ni. Ini tak boleh guna power rule. Okay. Yang boleh guna power rule yang di sebelah kiri ni. Yang X ni. Sebab atas dia constant baru kita boleh naikkan dia ke atas. Okay. Jangan buat kesalahan common mistakes ni. Ini mistake-mistake yang selalu jadi. Okay. Kamu tahu sebenarnya. Tapi kadang-kadang kamu terbuat. Okay. Bila di sini ialah variables. Di sini ialah variables. Tak boleh guna power rule lah. Maksudnya tak boleh naikkan dia ke atas lah. So what we have to do here is quotient rule. So U equals to sekejap kita tulis balik lah. Y equals to T over 1 minus T. So quotient rule kita U equals to T, V equals to 1 minus T. Okay, so U prime dengan V prime
ialah with respect to t lah. Okay, dia akan membuat implicit differentiation, belakang dia tiba-tiba ada du over dt pula, tak perlu. Okay, sebab kita tengah buat quotient rule untuk yang ini. So u prime kamu ialah with respect to t lah, so sini automatically akan jadi 1, sini akan jadi negatif 1. Okay, so now sub dalam formula quotient rule kita, v u prime minus u v prime over v square. Okay, so simplify kan. Daripada sini pun kita dah boleh nampak dah. 1, kita expand lah. 1 tolak t tambah t over 1 minus t square. Which is atas akan tinggal 1 over 1 minus t square. Okay, so baru cari dx over dt dengan dy over dt. So to find first derivative kita, sebab dia suruh show dy over dx, so gunakan chain rule kita, dy over dt multiply by dx over, dt over dx. Okay, so sini ialah dx over dt, so dt over dx kita kena terbalikkan dia lah. Kita terbalikkan, so kamu ada 1 minus t cube over 4. So ini boleh cancel dengan ini tinggal 1. So kita adalah 1 over 4, 1 minus t, shown. Okay, ingat bila soalan suruh show ni mesti kena tunjuk sebiji sama macam apa yang soalan tu minta. Kalau dia letak 1 over 4 dekat depan, kita pun kena letak 1 over 4 dekat depan. Okay, alright, so now next question, soalan B ialah find second derivative kita. So ingat second derivative untuk parametric mesti kena guna formula. So kita gunakan formula kita. Inilah. Soalan B. Okay, to find second derivative, the formula yang kita ada tadi ialah d2y over dx square equals to d over dt dy over dx multiply by dt over dx. Okay, so ini formula untuk cari second derivative for parametric differentiation kita. So ini apa maksud dia dekat sini? Ialah apa saya cakap tadi, ini ialah differentiate first derivative. First derivative with respect to t lah. Okay, so kita masukkan dulu dalam kita punya formula. So d over dt, dy over dx kita is this one here, 1 over 4, 1 minus t. Okay, so kita ada 1 over 4, 1 minus t. Multiply by dt over dx, which is dt over dx kita sama macam tadi lah, kena terbalikkan. So dekat sini kita akan ada 1 minus t cube over 4. So now, sabar bertenang, ini kena differentiatekan dulu. Okay, jangan darab masuk terus kat sini, ini kena differentiatekan dulu. So differentiate with respect to t, constant akan kekal 1 over 4. Differentiate 1 dapat 0, differentiate negative t dapat negative 1. Okay, so multiply by 1 minus t cube over 4. So sekarang simplifykan, kita ada negative 1 minus t cube over 16. And that is our final answer for our second derivative. Okay? Masih lagi okay? Boleh? Boleh, Miss. Okay, so itu je lah parametric differentiation, tak susah pun sebenarnya. Parametric differentiation ialah paling senang sebenarnya. Okay. Alright, tengok example 28, cuba try buat dulu.
Example 28. Cari dx over dt, cari dy over dt, sub dalam formula. Chain rule, cari second derivative, sub dalam formula second derivative. Okay. Dapat? Boleh tak? X is equals to t to the power of -1, y equals to 3t squared plus 2. Dx over dt equals to negative t power -2. So inilah -1 over t squared. Dy over dt is equals to 60. 60 lah. Okay, sub dalam chain rule kita dy over dx equals to dy over dt multiply by dt over dx. So terbalikkan, kita ada negative t square dekat sini. So jawapan akhir ialah negative 6t cube. Okay, so second derivative d2y over dx square formula ialah d over dt ataupun differentiatekan dy over dx with respect to t multiply by dt over dx. Okay, so konsep dia lebih kurang sama lah dengan first derivative. Bezanya dekat sini ialah kamu kena differentiatekan kamu punya dy over dx dulu. So differentiatekan di first derivative kita with respect to t. Kita tulislah kat sini d over dt. Jawapan dekat sini ialah negative t cube darab dengan negative t square. So differentiate negative 6t cube, kita ada negative 18t square multiply by negative t square. So negative positive t square multiply by t square, kita ada t to the power of 4. Boleh dapat? Okay ke semua orang? Ya, macam ni. Ada orang ke tak ni? Boleh, Miss. Okay. Alright, kita tengok example 29. If x equals to t e to t, y equals to e to t. Find first derivative, find second derivative when t equals to 0.
Okay, t equals to 0 ni untuk second derivative je. So, ini macam mana differentiate? X equals to t e to t. Macam nak differentiate tu? Product rule. Product rule. Okay, so product rule dekat sini. Good. So, u equals to t, v equals to e to t. U prime equals to 1, v prime equals to salin balik, differentiate power. Okay. So, sub dalam kita punya formula of product rule. So, kita dapat dx over dt equals to vu prime plus uv prime. So, dekat sini kita boleh simplifykan sebenarnya. Okay, betul lah tu. So, di sini kita boleh keluarkan e to t kita. Ada 1 plus 2t. Okay, boleh factoriskan e to t. So, tinggal 1 tambah 2t. So, now proceed to find our dy over dt. Dy over dt equals to differentiate exponent. Salin sahaja balik darab dengan differentiate power. Differentiate power dapat 2. Okay, ingat differentiate exponent tak ada tolak satu semua tak ada. Okay. So now by using chain rule to find our first derivative, kita ada dy over dx equals to dy over dt. So kita ada 2e to t multiply by dt over dx. So ini kena terbalikkan, ini over 1. Kalau terbalikkan dia jadilah 1 over e to t 1 plus 2t. Okay, so kalau nampak dekat sini kita boleh simplifykan dia. Okay, boleh factorizekan lah. Bukan factorize, boleh cancel out kan dia. So e to t dengan e to t boleh cancel. So kita ada 2 over 1 plus 2t. Okay, so itu ialah dy over dx kita. Alright, same thing. Untuk cari second derivative, masih lagi menggunakan formula yang sama. Second derivative equals to d over dt dy over dx. Okay, so ini ialah dy over dx kita. To make it our life simpler, ini boleh kita tukar terus kepada 2, 1 plus 2t negative 1. Okay, sebab kita tahu kita boleh guna power rule dekat situ. So, differentiate dy over dx with respect to t. So, dekat sini ialah kamu punya 1 plus 2, 1 plus 2t power negative 1 multiply by dt over dx kita. Okay, which is inilah. Benda yang sama sebenarnya dekat sini. Okay, bezanya tadi yang ini kita differentiatekan with respect to x. Sorry, ini kita differentiatekan with respect to t. Okay, so differentiatekan ini guna power rule, constant akan kekal. So, power pindah depan, salin balik, power tolak 1, differentiate dalam. Okay, multiply by, ini ialah dx over dt. So, dt over dx kita terbalikkan dia 1 over e to t 1 plus 2t. Okay, so simplifykan. Negative 2 multiply by 2, negative 4. Yang ni boleh bawa turun ke bawah. 1 plus 2t square. Darab dengan 1 over e to t 1 plus 2t. Okay. So benda yang sama, 1 plus 2t, 1 plus 2t. So boleh multiplykan lah. So kita ada negative 4 over e to t 1 plus 2t cube. Okay, so inilah second derivative kita. Tapi jangan lupa belum habis lagi when t equals to 0. So we can just substitutekan the value of t kita. So when t equals to 0, second derivative kita is d2y over dx square
equals to -4 over E0, 1 plus 0 cube, which is we have our final answer -4. Okay, so that's it. Kamu punya parametric differentiation. Okay, so now saya nak kamu try buat soalan yang terakhir which is example 30. Okay, cuba try example 30 kamu. Which is dekat sini akan menggunakan quotient rule dan di sini akan menggunakan product rule. Cuba try dulu. Okay. Sama-sama. X equals to 1 plus T, 1 minus T. So U equals to 1 plus T, V equals to 1 minus T. U prime equals to 1, V prime equals to -1. So our dx over dt equals to V U prime minus U V prime over V square. Okay. So simplifykan yang dekat atas, kita expandkan dulu 1 minus T. 1 minus T. 1, -1. So kat sini akan jadi +1. Negatif also akan jadi positif. So plus T over 1 minus T square. So dekat atas negatif T, positif T akan jadi 0. So yang tinggal ialah 1 over 1 minus T square. Sorry, 2. Sini 2 kan? Betul ke? Kamu jangan ikut je kalau saya salah. Betul ke tak ni? Ya, tu Miss. 2. Okay. So ini ialah product rule. So product rule kita ada U equals to 1 plus T, V equals to 1 minus T square, U prime equals to 1, V prime equals to -2T. Okay, so dy over dt kita equals to VU prime plus
UV prime. Okay, so expand kan? So kita ada 1 minus 2t plus t square minus 2t minus 2t square. T square minus 2t square, kita ada negative t square. Negative 2t, negative 2t, kita ada negative 4t plus 1. Betul ke? Betul. Betul. Alright. So jangan factorizekan, hilangkan negatif semua, tak payah, biar je dia macam tu. Okay, so first derivative kita dy over dx. By using chain rule, dy over dx kita equals to dy over dt, dt over dx. So dy over dt kita is negative t square minus 4t plus 1. Dt over dx kita terbalikkan 1 minus t square over 2. Okay. So boleh simplify kan? Nak simplifykan boleh ataupun nak biar macam ni pun boleh. Tak ada masalah. Nak expandkan 1 minus t square tu pun boleh. Ataupun biarkan sahaja negative t square minus 4t plus 1. 1 minus t square over 2. Betul ke jawapan ni kamu dapat? Saya tak ada jawapan ni. Betul ke? Okay. Betul. Alright. Betul eh? Ya. Ya, Miss. Yang bawah, Miss. Ini. Ini. Miss salah tulis. Satu. Ini. 1 minus t square bukannya 1 minus t bracket square. Ya, Miss. Bukan square dia di dalam bracket kah? Oh. Saya nampak dah. Ini kan? Square dia di sini kan? Ya, Miss. Patutlah. Patutlah macam tak ada jalan kesudahan. Okay, so salah dekat situ maksudnya yang bawah ni semua salah lah. Betul? Ya, Miss. Okay, so kita padam balik, kamu buat sendiri. Wah. So di sini sepatutnya, tadi awal-awal tak nak bagi tahu. So sini ialah 1 minus t square lah. 1 minus t square minus 2t minus 2t square, betul? So di sini ialah negative 3t square minus 2t plus 1. Barulah betul. Betul? Ya, Miss. Okay. So ini ialah negative 3t square minus 2t plus 1. So itulah jawapan kita. Over 2. Negative 3t square minus 2t plus 1 over 2. Okay, itu ialah first derivative kita. Alright, so try cari second derivative kamu. Macam apa lah yang kita buat tadi lah, macam apa yang kita buat basically tinggal simplifykan sahajalah. So should be akan dapat second derivative kamu ialah negative 1 minus t cube negative 3t square plus 1. Okay, cubalah buat sendiri. Okay. So dah habis dah chapter 9 kita. Parametric differentiation. Susah ke parametric differentiation? Susah lah kalau tersalah tulis. Okay.
Kalau tak tersalah tulis tak ada masalah. Senang sahaja parametric differentiation. Okay, tapi tertinggal satu benda dia akan jadi susah lah untuk kita kira. So parametric differentiation kamu boleh buat implicit mungkin akan ada kesusahan sikit. Yang lain ialah basic differentiation kamu lah. So please take note kamu punya first principle. Okay, soalan countdown kalau kamu buat, kamu mesti boleh jawab. Okay, sebelum tu kita ada masa lagi. Ingat saya ada cakap hari tu, by the end of this chapter, you should be able to do this question here. Kamu rasa kamu boleh buat soalan ni? Dia jawapan pula. Kamu rasa kamu boleh buat soalan ni? Kita kena guna apa ni? Apa yang kamu rasa dia guna untuk jawab soalan ni? Ni apa yang kita buat ni? Kita guna apa ni? First order derivative, Miss. First order derivative. Kita ada x square plus xy equals to ln y. Kita nak cari first order derivative lah. Kita nak cari first derivative kita. Which is kena apply apa? Chapter apa ni? Subtopic apa? Implicit differentiation. So apa yang kamu kena apply dekat sini ialah implicit differentiation. Okay. So soalan dia ialah x square plus xy equals to ln y. Ambil sikit soalan dia. Cuba sikit lah. Apa tadi soalan dia? Lupa dah. X square plus xy equals to ln y. Okay. Recap balik apa yang kita dah belajar dalam implicit differentiation. So apa yang kita kena buat first step ialah differentiate each term with respect to x. Each term kita kena differentiate with respect to x. Which is yesterday, sepatutnya yesterday tak ada kelas kan? Supposedly dah siap lah soalan tutorial kamu. So differentiate x square dekat sini tak ada masalah, boleh terus dapat. Differentiate x dengan y. Macam mana tu? Product rule. Product rule. Okay, product rule. Semua orang kena tahu macam mana dapat. Okay. Sebab kita dah buat banyak kali dalam kelas. So u equals to x, v equals to 1. Y. U prime equals to 1, v prime equals to apa? dy over dx. dy dx. Nampak ke saya guna pen hijau? Okay. So balik semula kat sini, differentiatekan balik x square, kita terus dapat 2x. Differentiatekan xy, kita akan guna product rule yang kita baru je buat tadi. So y1 vu prime plus uv prime. Differentiate ln y with respect to x. Dapat apa? 1 over y dy dx. Yes, 1 over y dy dx. Okay, so the next thing, kalau tengok apa yang soalan ni minta, soalan ni cari sampai second derivative kita. Okay, sampai second derivative. Dan sebenarnya ini pun tak habis juga, dy over dx kita boleh simplifykan lagi. Okay. So kalau soalan tu minta just dy over dx, kita boleh terus jadikan dy over dx kita subject. Okay, jadikan dy over dx kita subject macam mana, apa yang kita nak di sebelah kiri, apa yang kita tak nak di sebelah kanan. Okay, so ini extra sikit. Kita ada x dy dx minus 1 over y dy dx equals to, yang kita tak nak semua pergi sebelah kanan, negative 2x minus y. So factorizekan dy over dx kita. Kita ada x tolak 1 over y, negative 2x minus y. So kita ada dy over dx equals to negative 2x minus y over x minus 1 over y. Okay. So, jangan biar jawapan kamu macam tu. Make sure simplifykan ini. Samakan denominator and simplifykan your answer. So itu ialah dy over dx kita. Kalau soalan tu suruh cari second derivative, kita boleh guna quotient rule. Tak ada masalah. Ini ialah u kamu, ini ialah v kamu. Okay. Mungkin lebih mudah, mungkin kamu rasa lebih mudah, ataupun biasanya kalau soalan suruh show, kita akan terus implicitkan lagi sekali. Okay, implicitkan lagi sekali. So ada dua cara lah untuk kamu carikan second derivative. Sama ada kamu jadikan dy over dx kamu subject kat sini. And untuk cari second derivative, kita akan apply quotient rule. Ataupun second cara kita ialah kamu akan implicitkan lagi sekali, which is each term akan differentiate with respect to x sekali lagi lah. Okay. So differentiate 2x akan dapat 2. Differentiate y with respect to x akan dapat dy over dx. Ini macam mana nak differentiate? Macam nak differentiate ni?
Product rule. Product rule lagi sekali. Okay, ada dua term dekat situ. Ini pun sama, product rule juga. Okay, so kena apply product rule lah. So kena buat product rule dekat sini, kena buat product rule dekat sini. Cari jawapan kamu, dapat answer. Okay, jadikan second derivative kamu subject. Depends, ada dua cara. Sama ada jadikan dy over dx subject guna quotient rule ataupun implicitkan lagi sekali and then jadikan second derivative kamu subject. Tapi biasanya ini sesuai untuk soalan show lah. Okay, so saya nak kamu try buat sampai dapat soalan ni. Try buat lah, siapa dapat sampai sini, good. Maksudnya kamu faham implicit differentiation kamu. Okay, so that's all for today. So I expect you to do tutorial questions. Mana dia? Soalan 14 sampai 21. Okay. So weekend ni tolong spend your time wisely untuk buat soalan tutorial question chapter 9. Bukan 14 sampai 21 saja. Soalan 1 sampai 21 sepatutnya dah buat. Okay. Extra question ni nama pun extra. Okay. Kenalah attempt to do the questions. Tengok dekat situ soalan extra ni ialah soalan berformatkan exam kamu lah.